boleh nampak lah. Kita naik kereta untuk jalan ke depan. Kita dah naik ke depan. So, dah boleh jalan kaki naik lift. Abang dah berapa round bang? Dah banyak lah. Oh banyak lah. 10 ada? Eh tak ada lah. Hi. Orang Singapura. Selamat datang ke Kuala Lumpur. Relaku menunggu seribu tahun.